السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله وعلى شرف الأنبياء المرسلين سلام محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل كتاب لساني أما بعد تسامى كتاب كتابنا خاري هو هرايان dan ulas oleh Imam Maulana oleh Maulana Asri jadi kita dalam kitab Umur al-iman bab umur al-iman wa qala Allah taala. Bab kedua perkara-perkara cabang-cabang iman dan firman Allah S.W.T taala. Okay, Ke dalam setengah nuskha seperti nuskha Abizar daripada Al-Qushmaian ini. Dalam setengah nuskah, seperti nuskha Abizar daripada Al-Qushmaian tersebut perkataan Amr dengan Syirah mufrad di mana di tempat perkataan umur amrun mufrad oh. kalau satu naskah nama lah naskah abizar daripada al-kusmaihan ni lah lepas tu ni bukan abizar sahabat ni abizar perawi-perawi kitab ni sahib khari lah daripada al-kusmaihan ni perkataan amrun ha, situ lah di tempat perkataan umur, Seorang jamak hakikat kita ni jamak lah umurnya. Sini ada yang kata lain. Jika terima nuskah dengan sirah mufrad itu, ah uh, sirah lah, tidak uh, jamak ni uh, apa kemeh nah, la tiga ikatah ni. Maka ia mesti haruslah dipakai sebagai isim jamak. Kalau sirah mufrad pun ia dipanggil isim jamak dah. Kalau begitu artinya lebih kurang sama saja dengan arti umur, perkara-perkara, urusan-urusan atau kerja-kerja dah. Walaupun sirah mufrad pun maknanya isim jamak. Uh, ni kena ada basarahlah ke okay, idafah umur kepada iman boleh dipakai sebagai pasal kata bab umur, bab umur iman. Jadi idafah kepada iman umuril iman tu umuril iman tu urus-urus iman Ah eh. uh, dipakai sebagai idafat bayaniyah uh, maka takdirnya ialah babul umuril latih iman. Bab perkara-perkara yang merupa iman uh, gitu Lah takdir gitulah. Al-Lati ada dah. Babul, babul, babul umur Al-Lati. Hiya al iman Bab perkara-perkara yang merupakan iman. Al-Lati situ dah yang. Dengan takdir seperti ini, tajuk bab akan menepati dakwaan Bukhari, Imam Bukhari bahawa perbuatan dan amalan adalah sebahagian daripada iman. Ha, dah. perbuatan dan amalan sebahagian daripada iman. Idafa dengan makna fi. Ha, kalau idafah tu dengan makna fi, kalau belajar bahasa Arab mendali, ya ada idafah ni dengan makna Ah uh, so ni mana kau ba idafat bayaniyah dia? Uh, ah lah ada bayaniyah ni tak? Ada takdir dia tak? Kalau idafah dengan makna fi takdirnya uh, ah takdirnya babul umur ad-dakhilah fil iman dia. Bab perkara-perkara termasuk dalam iman. nah ha, fil iman kita berfi situ idafah dengan makna fi dalamnya. Takdir ini termasuk dalam iman dia. Tak? Takdir ini juga sesuai dengan pegangan Imam Bukhari lagi tak? maksudnya. Nak guna idafah bayaniyah pun boleh nak idafah dengan makna fi pun boleh itu tidak lagi maksud imam bukhari yang asal lah okay, lepas tu yang ketiga ni idafah dengan takdir lam lam maka takdirnya ialah babul umur allati hiya mukammalah mukammalat mukammalatul lil iman Bak perkara-perkara yang menyempurna keiman ada lam situ dah lil iman Ha, jadi bab perkara-perkara yang menyempurnakan iman. Dengan tak ada seperti ini tajuk bab tidak akan sesuai dengan kalau Sayyid Imam Bukhari lah. Sayyid Imam Bukhari ni dia tidaklah uh, macam Imam Abu Hanifah. Dia kebanyakan majoriti alih hadis dia mengangkat ya apa? Uh, mengat mengatakan bahawa ya, eh, Iman dengan amal Islam ni sama lah. Perbuatan pun termasuk iman juga lah. Uh, perkataan ucapan apa iman juga bukan dalam hati sahaja lah. Jadi tak sesuai lah kalau kita menggunakan dengan lam, takdir lam tu. Uh, yang punya pernah ke email tu tak sesuai. Hmm. Okey gitulah. Sebaliknya ia akan bersuai dengan kasih Imam Abu Hanifah dan jumhur mutakallimin. Jadi Abu Hanifah nah, ini ni terpengaruh dah kalau kita kita fikah absad ke ataupun uh, ulama akidah tahawiyah yang dikatakan akidah kita yang terkena akidah salah pun ada unsur-unsur dah sikit dah. Ada uh, situ dah. Okay, lihat Fatul Bari jilid 1 muka 50 lah. Mudatul Qari jilid 1 muka 122. 22, Irsyad jilid 1 muka 130. 30, Dami jilid 1 muka 547 hingga 548. Kashful Bari jilid 1 muka surat 60, Nasrul Bari jilid 1 muka 207. 27. Ah tu cerita tentang mata kaki ke surat 55 tentang caban-caban. Okay, dan dan firman Allah. dan firman Allah Taala ni kita baca panilah. Terjual dia ada kaitan tajuk bab yang kedua ini dan perkaitannya dengan bab sebelum dan selepasnya. Lepas kita bincang bab hari ini, dia kait. Dia buat tu berangkai lah. Dia tidak. macam rata gitu lah. Mesti ada kaitan dengan bab sebelumnya dan selepasnya pun ada kaitan juga. Dia berangkai rakan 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 raka, eh, jadi ia, jadi macam rata ni kita kata. Dia tidak putus. Setahun lah. Dia kira ada kaitan belakang dah. Kepertama, pertama melalui bab sebelum ini Imam Bukhari telah membincangkan tentang perkara prinsip imam. Dalam bab ini pula beliau ingin berbicara tentang perkara-perkara cabang dalam imam. Kebanyakan pensyarah Sahih Bukhari berpendapat tujuan Imam Bukhari mengadakan bab ini ialah untuk menyatakan imam itu adalah suatu perkara yang menjadi lengkap dan sempurna dengan terkabungnya sekian banyak juzuk-juzuk ataupun dan ruku-rukunya. Iman itu adalah suatu hakikat yang terbentuk daripada banyak sekali komponen-komponen. Jadi iman itu bukan sot, stoko gitu. Jawab. Ada juzuk-juzuk, ada bahagian-bahagian yang menyempurnakan, yang membentuk iman. Jadi manusia ini bukan pada saja. Ia kena ada body, perut, kakinya. gitulah. Gitu lah. Kalau di satu pihak, Imam Bukhari mengisyaratkan kepada sekian banyak perkara-perkara yang merupakan pelengkap dan penyempurna iman, maka di pihak yang lain pula beliau mengisyaratkan kepada perkara-perkara yang membentuk hakikat iman itu. Tetapi kebanyakan bab yang diadakan oleh Imam Bukhari di bawah kitab Al iman ini nampaknya menunjukkan amalan-amalan. Yang dikaitkan dengan iman itu sebenarnya adalah pelengkap dan penyempurna iman bukan pembentuk hakikat iman. Kalau kita tengok tu, eh. Tak serupa dengan iman Abah Nifah pula dah. Pelengkap dan penyempurna iman pula dah bukan hakikat iman. Tak apalah nah, kita baca nah. Okey, Maulana Rashid Ahmad Gangohi nah. Ini nama Maulana di itulah uh, ulama di India, ulama besar di India. Penuh India nah. Maulana Rashid Ahmad Gangohi berpendapat oleh kerana hadis Ibn Umar sebelum ini menyebutkan Islam mempunyai lima rukun. Maka mungkin ada orang Uh, dah. Orang yang menyimpulkan bahawa itu sahaja amalan yang perlu dilakukan oleh orang yang beriman untuk menghilangkan kekeliruan, kekeliruan seperti itu, Imam Bukhari mengadakan pula bab ini dan bab-bab seterusnya. Ha, dah. Jadi, tak banyak lagi lah. Nak suruh sempurna tak ada lah. Hak tu sahaja dah. Sebenarnya, melalunya beliau menegaskan bahawa bukan itu sahaja amalan dan pekerjaan yang harus dilakukan dikaitkan dengan iman. Malah banyak lagi selainnya pun boleh dikaitkan dengan iman. dia. Ada satu lagi pendapat Maulana Rashid Ahmad Gonggohi berhubung dengan bab inilah. Dan kaitannya dan kaitannya dengan bab sebelum ni lah. Ada lagi lah. Itu setelah selesai membincangkan sama ada iman itu basik. Ini masa stokor dah. Masa stokor budak. Tak ada benda lain dah. Ataupun merokap atau juz-juz ada bahagian-bahagian Imam Bukhari mahu membincangkan pula tentang tuntutan-tuntutan iman. Tuntutan Ia kebanyakannya terdiri pada amalan-amalan dan tindakan-tindakan. Iman -tindakan. ni ada tuntutan dia lagi dah banyak lagi. Setelah membenarkan dengan hati segala apa yang dibawa ke oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anda tidak seharusnya cuai dalam melaksanakan tuntutan-tuntutan iman itu. Banyak lagi tuntutan iman kena buat. Yang kelima, setelah menyebutkan secara umum tentang iman dalam bab sebelum ini, bahawa ia adalah gabungan ucapan dan perbuatan dan ia juga boleh bertambah dan berkurang. Imam Bukhari menyebutkan pula tentang cabang-cabang iman dalam bab ini secara umum. Selepas itu, melalui sekian banyak bab yang berasingan, bila menjelaskan pula secara agak terperinci berhubung dengan cabang-cabang iman yang dimaksudkan dalam hadis yang ke-9 yang diruatkan oleh Abu Hurairah itu. Okay, Poin kena. Dalam bab ini juga Imam Bukhari mahu membantah dan menolak fahaman golongan Murji'ah. Bagaimana mereka boleh mengatakan orang yang telah beriman tidak merluk apa-apa amalan ketaatan untuk meningkatkan imannya dan amal maksiat pula tidak menjejaskan imannya. Ini pendapat Murji'ah ah liberal eh. dulu libera dululah. Sedangkan banyak sekali amalan yang dikaitkan dengan iman. Tanpa mengerjakannya tidak sempurnalah Islam seseorang. Untuk betul-betul menyempurnakan Islam anda, anda tidak seharusnya berpada dengan mengerjakan lima rukun Islam itu saja. Malah banyak lagi perkara-perkara lain walaupun tidak terbilang sebagai rukun Islam, sama ada berupa ucapan atau perbuatan yang perlu dilakukan lagi. Lima rukun Islam itu untuk supaya dikerjakan itu pun sudah cukup untuk menolak fahaman golongan murjiah. Ya, golongan apa semai betul wajib bagi dia lah. Kalau wajib pun dia kata tak apa tu buat dosa tak dosa mana tak dosa. Lah. Ah tak bahaya tak tak, tak, tak merosak ke iman dia. Asalkah hati bersih. nah, ha, dah. Ah siapa rukuk Islam pun dia kata gitu. Bagaimana pula dengan banyak lagi cabar-cabar iman yang juga merupakan tuntutan agama dia? untuk ha, apa semua itu dituntut supaya dikerjakan kalau ia tidak berfaedah, tidak meningkat ke iman, tidak me, apa me, me, menambah iman tak, berfaedah. ada faedah dah. Tak perlu suruh, buat apa suruh dah. Ah, gitulah. Bekuranglah. Okey, habis itu ada lagi. Nah, habis Jadi kita nak masuk firman Allah tadi Qala Allah Taala lah. Lepas tu Imam Bukhari sebut wa qalilah wa Taala dan Allah Allah, Allah Taala firman. Ah, tu bila ayat Quran, auzubillahi minasyaitanir rajim. Laisal birra anta. ليس البر أن تولوا وجهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم, المفت... أولئك هم المتقون. <applause> faqalahi qad aflahal mu'minun al-ayah ni termasuk bukanlah menghadapkan wajahmu ke arah timur dan barat itu suatu kebaikan kebajikan akan tetapi sesungguhnya kebajikan itu ialah beriman kepada Allah hari kemudian malaikat-malaikat kitab-kitab nabi-nabi dan memberikan harta yang dicintai kepada kaum keluarga anak-anak yatim orang miskin musafir yang merluh ke pertolongan banyak ni ha jadi beriman yang satu beremail lah. melekat ke apa dia. Lah. email lepas tu memberi harta. Caca pun sekarang memberikan harta yang cinta kepada kaum keluarga ni. Lah. Maksudnya amali hati dengan amali perbuatan sekali guna. Lah. Anak-anak yatim, orang-orang miskin, musafir yang memerlukan pertolongan dan orang, -orang yang meminta-minta sedekah harta ke apa ni. Lah. Dan memberi hakkan hamba sahaya menderi konsolat perbuatan. pun ni. Lah. Dan menunaikan zakat dan orang, -orang menempati janjinya. Apabila ia berjanji dan orang-orang yang sabar dalam kesempitan penderitaan dan dalam peperangan. Nah, orang sabar pada. Mereka itulah orang, yang, orang orang yang benar imannya dan mereka itulah orang yang bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 177. Dan firman-Nya lagi lah orang-orang beriman. Surah al muminin ayat 1 dan bacalah ayat-ayat seterusnya daripada surah itulah banyak lagilah ayat itu dah. Okey. اوكي نباتو كا يا درس المؤمنين دي من تو دي من تو اللي كتب يسو كتاب باشا يلا الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاه فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين. فَمَنِ ابْتَغَى وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون bermaksud itu orang yang khusyuk dalam sembahyangnya nah itu pro ya kedua dah ayat ah, kedua dah dan orang yang menjauhkan diri dari perbuatan dan perkataan yang tidak berguna dan orang-orang yang menunaikan zakat dan orang-orang yang menjaga kemaluannya kecuali terhadap isteri-isteri mereka atau hamba sahaya yang mereka miliki. sungguhnya mereka dalam hal ini tiada tercela. Ha, siapa yang mencari selain yang tersebut itu maka mereka itulah orang-orang yang melampaui batas. Dan orang-orang yang memelihara amanah-amanah yang dipikulkan dipikulnya dan janjinya. Dan orang-orang yang memelihara sembahyangnya dan mereka itulah orang yang akan mewarisi yang akan mewarisi syurga firdaus mereka kekal dalamnya. Surah Munafiqun ayat 2 hingga 11. Ha, gitulah. Ha, jadi perkataan perkaitan dua kelompok firman Allah yang dikemukakan oleh Bukhari di atas dengan tajuk bab menyurah. Apa kaitan firman Allah dengan tajuk bab? Ha, dah. Tujuan Imam Bukhari membawakan kedua-dua kelompok Al-Quran di atas juga adalah sebagai dalil penyokongnya kepada pendapat beliau tentang peri pentingnya iman itu disertakan dengan amalan. Kerana kandungan ayat yang pertama dengan jelas menyebutkan bahawa kebaikan sebenar adalah beriman sambil menyertakannya dengan amalan-amalan praktikal. Bukan teori saja dengan ada amalan praktikal lah dah. Yang lain seperti menyumbangkan harta yang menjadi kesayangan seseorang kepada orang tertentu yang lebih memerlukannya. mendirikan semayang, meluarkan zakat, menepati janji dan bersabar di waktu kesempitan. Sebenarnya terdapat suatu riwayat daripada Abu Zar berhubung dengan sebab nuzul firman Allah itu. Abu Zar pernah bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang iman. Jadi Abu Zar tanya Nabi lah. Maka bagi dia terus membacakan kepadanya ayat ke-177 dari surah Al-Baqarah tersebut. Ha, lepas tanya tu, Nabi jawab dengan Quran dah. Ha, ayat 177 surah Baqarah. Oleh kerana Rewet Abu Zarat itu tidak menepati syarat Bukhari. Masalahnya tak pada dengan syarat Bukhari yang ketat itu. Tak, tak pada lagi hadis Rewet Abu Zarat. Maka Bukhari tidak mengumumkakannya. tak jadi hadis musnah lah. Dia hanya mengumumkakan itu untuk menyokong dawaannya sahaja. Ha, jadi, ada dalam Bukhari ini. Dia tak serupa hadis musnah dengan. Lah, so, penyokong keadaan hadis da'if. Ada dah. Okay, 2 okay, dua tiga hari ni tentang apa ha, Abu Lahab dah ha, ada keluarga ha, keluarga anak beranak Nabi anak pula anak Abu Lahab ni anak beranak dia tu mimpi Abu, ha, Abu Lahab ni diringankan azab sikit dengan beri beli minum air ibu jaga dia ke apa pada setiap hari Senin dah mimpi dah mimpi tu dhaif tak ikut syaratnya dah Imam Bukhari tak berhujah untuk maulid rasul dia sama maulid tapi berhujah dalam bab penyesuailah sesuai bah tapi dikritiknya sebabnya tak betul Abu Lahab bebaskan Suhaibah ni uh, Kerana gembira kelahiran Nabi Sebabnya Suhaibah dia dibe, dibebaskan lama Lepas tu dah Hampir tua besar dah Dia tua dah, dah baru dibebaskan hamba Oleh apa Abu Lahab ni Tidak ada kaitan pun dengan kelahiran Nabi pun Pembebasan dia dah Sedangkan mimpi tu dikaitkan dengan uh, Dikurangkan azab kerana pembebasan Suhaibah gembira kelahiran Nabi dah Jadi tidak tepat lah kita kata dah jadi doa eh lah ha, Ikut mana pun Ruayat tu Rukis sekadar urwah Dia putus sana Dan dia tetap lemah. Di segi, di segi dirayah pun Sangat-sangat lemah lah Sebab itu kita kena guna orang dirayah ni Ya, itu tak pada riwayat sana tu molek saja kita tengok juga dia logik ke tidak bertentangan dengan riwayat yang lebih sahih. Ha, tentang suai bahan dibebaskan. Ha dah. Jauh lebih lewat daripada kelahiran Nabi Maksudnya tu wah besar dan Nabi nak tu wah baru je bebas. Masa tidak ada kaitan pembebasannya kerana kelahiran Nabi ni dia start nak balas Nabi tu dah. Hmm, tidak betul dia. Tak apalah gitulah, tak cukup syarak ni hadis Abu Zar ni. Boleh hanya mengkemuka ayat itu untuk menyokong dawaannya. Hadis Abu Zah itu dikemukakan oleh Abu Razak dan lain-lain melalui saluran riwayat Mujahid. Jadi kalian tahu sana yang lengkap dia. Hadis Abu Zah tu tengok riwayat dari kitab Abu Razak lah. هنا عندنا لاين بليل رواه روايه مجاهد كليت روايه عبد الرزاق بركناء دي bawah ini ya ada اخبرنا عبد الرزاق عن معمر عن عبد الكريم بن مالك الجزاري عن مجاهد عن ابي ذر انه سال النبي صلى الله عليه وسلم عن الايمان فقرا عليه هذه الايه ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب حتى ختم الايه Kata Hafiz Ibn Hajar, perawi-perawi hadis ini ini terdiri daripada orang yang siqah. Mungkin anda bertanya bagaimana diketahui bahawa semua amalan tersebut dalam ayat itu termasuk dalam iman. Nah, lah. Maka jawapannya ialah ia diketahui daripada firman Allah di akhir ayat itu. Aulaiqal lazina sadaku wa muttaqun. Bermasuk itulah orang yang benar imannya dan mereka itulah orang yang bertakwa. Jadi masukkah dengan orang yang bertakwa, ialah al-muttaquna minasy wal amalus sayyi'ah. Orang yang melihara dirinya daripada kesyirikan dan amalan-amalan yang buruk wal amalus sayyi'ah. bukankah orang-orang yang melihara dirinya daripada kesyirikan dan amalan-amalan yang buruk itu ialah orang-orang mukmin? Maka dapatlah disimpulkan Orang-orang mukmin itu ialah orang-orang yang ada padanya sifat-sifat yang tersebut dalam ayat tadi. Kalau begitu tentunya ia termasuk sebahagian daripada iman. Manakala ayat-ayat dari surah Al-Mu'minun pula dengan terang menggantungkan kejayaan orang yang beriman dengan amalan-amalan lain. Ha, dah, tak pada beriman saja kena gantung dengan amalan lain seperti mendirikan sebahagian dengan khusyuk. Menghindarkan diri daripada terlibat dengan perkara-perkara yang melalikan, menunaikan zakat dan lain-lain amalan lagi. Ha, baru boleh comel ini ya, ada. Dalam kandungan maksud ayat dari surah Al-Baqarah juga, kebaikan sejati itu digambarkan terdiri daripada gabungan tiga ciri penting. Ha, kebaik hak betul-betul jadi orang itu baik sungguh ada tiga ciri penting. Berikut yang inilah ialah, ialah intisari -inti tiga ciri penting tersebut eh. Pertama keimanan yang berkait rapat dengan kepercayaan dalam hati iaitu beriman kepada Allah, beriman hari akhirat, melihat para malaikat, kita kata para nabi dan Al-Quran itu sebut beriman dah, iman betul-betul dalam hatilah. Memang sebut beriman dalam hati. Ha ni hak peringkat memula ayat tu dah. Ha, cair dalam hati dah yang yang kedua melakukan amalan, amalan kebaikan yang faedahnya dapat dinikmati oleh orang lain seperti menyumbangkan harta benda dan seumpamanya. Kalau kita tengok ayat Quran tersebut, lepas tu cerita pasal amalan kebaikan, hak orang yang boleh rasa, orang yang miskin boleh berasa ni, harta sedekah dengan zakat dan sebagainya lah. Yang ketiga melakukan amalan peribadi yang boleh meningkatkan derajat dan kekuatan jiwa atau rohani seseorang ni amalan peribadi dia. Dia tidak sedekah orang, dia semanya beri dia baca Quran dia sendiri dah zikirnya sendiri, selawat sendiri. Seperti mendirikan sembahyang, menunaikan zakat, mengotakkan setiap janji yang dibuat. Ha, dah. Dan tabah menghadapi detik-detik getir dalam kehidupan. Sabar menghadapi kesihatan hidup ni. Dia adalah satu ibadah yang besar. Amal ni perbadi. Kesimpulan yang ingin diketengahkan oleh Imam Bukhari. Daripada ayat-ayat di atas. Ialah iman yang dituntut oleh agama. Adalah iman yang direalisasikan melalui amalan. Bukannya sekadar pengakuan yang tersimpan dalam hati sahaja. Tak padah ayat dalam hati beriman, hati bersih, kogel-kogel tidak. kau kena buktikan dengan uh, sedekah, bukti dengan semaya bin, baca Qur'an, kau kogel pada. Malah hakikat ini amat jelas dibuktikan oleh Al-Quran. Apabila seringkali ayatnya menyentuh tentang iman, keiman tersebut, pasti akan diikuti oleh ayat yang mengaitkannya dengan amalan amalan fizikal. Ayat Al-Quran ini sebut orang beriman, tak sebut dari hati sahaja. Mesti ia kait dengan bukti-bukti amalan fizikal eh? Ini kerana amalan, amalan fizikal akan memberi kesan pada iman seseorang. Sekiranya amalannya adalah amalan kebaikan, imannya akan bertambah-tambah. Ya. Sebaliknya jika dosa dan maksiat yang dilakukannya, pastilah ia menjejaskan imannya walaupun ia kata hati bersih pun, ia akan jejas iman dia. Tak comel, jadi kau huduh, kau busuk, kau rosak iman dia. Dalam menjelaskan bahawa amalan keburukan juga meninggalkan kesan kepada keimanan, seperti mana amalan kebaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan bahawa setiap kali seorang hamba melakukan dosa satu titik hitam akan terlekat di hatinya. Sekiranya seorang hamba berkenaan terus-menerus melakukan dosa tanpa membasuhnya dengan taubat. Ha cara nak basuh hati iman kita ni dengan taubat ni. Maka lama kelamaan seluruh hatinya akan menjadi hitam legam. Dalam keadaan itu seorang manusia tidak akan berasa mudah lagi untuk melakukan sesuatu kebaikan. Kita tak boleh nak baik, tak boleh zikir, tak boleh nak amal sunnah ni. Nak kebaikan kerana diliputi dosa hati perut kita dah. Eh? Lihatlah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dimasukkan itu. Innal amda, idha akhta'a khati'atan nukitat fi qalbihi nuqtatan nuqtatun sawda fa idha huwa nazaa'a واستغفر وتاب ثقل. ثقل قلبه وان عاد زي زي زيدا فيها حتى تعلى قلبه وهو الران الذي ذكر الله. كاللعاب الران على قلوبهم كان يسبو. Bermaksud apabila seorang hamba melakukan satu dosa, satu titik hitam akan terlekat di hatinya. Kalau ia berhenti beristighfar dan bertobat, berkilat kembalilah hatinya. Tapi kalau ia kembali melakukannya, melakukan dosa, lah, tak bertambah hitamlah hatinya sehingga ia menutupi hatinya. Itu telah, itulah arwan. Ya. tu itu apa? Karak dosa. Arwan tu karak dosa. Yang disebut Allah dalam firmannya ini. Kalla bal rana ala kulubihim makanu yaksibun. Bermaksud sekali-kali tidak. Ayat kami itu tidak ada cacatnya bahkan mata hati mereka telah diselaputi karak dosa ra'ana qulubihim. Ah karak dosa bahkan mata hati mereka telah diselaputi karak dosa dengan sebab perbuatan kufur dan maksiat maka niksimun. Yang mereka kerjakan surah Mutafifin ayat 14. Ayat Tabirzi Al Hakim Al bazar Al Baqi dan lain-lainnya. Lihat dan untuk semua perbincangan di atas Fathul Bari jilid 1 ke 50 hingga jilid Umdatul Qari 1 ke 12 hingga 13. Irsyad Sari jilid 1 Musa 30 hingga 31, Syarah Ibnu Battal jilid 1 Musa 61 hingga 2, Al-Qaid wa Darawi jilid 1 Musa 80 hingga 1. At-Tawdih jilid 2 Musa perkataan Ibnu Al-Abab wa Tarajim jilid 1 Musa 33 hingga 37, Lamiu Darawi jilid 1 Musa 148 hingga 149. Kasul Bari jilid 1 muka surat 150 hingga 153, Nasrul Bari jilid 1 muka surat 207 hingga 209. Ambil ha. Ah, uh, okey. Nak masuk bab ni tak? Ai masuk hadis ni. Habis dah situ dah. Uh, habis apa pasal dengan lah sekali suruh baca ayat surah Qad Aflam Mukminun lah. Surah Mukminun lah. Okey habis itu kita masuk hadis lah. Hadis yang kesembilan 9 dan Sahih Bukhari dalam bab yang Ha, kedua dah. Kitabul Iman. Dari Kitabul Iman ni. Hadis ke dah tak? hadis sembilan. Hadis Hak Bukhari ni berapa? Tahulah pasal. Ah, eh, ya lah. Hadis ke sembilan lah. Bukhari ni kita ni. Ah ha, tapi Kitabul Iman ni kitab yang ke, ke kedua. Dalam bab Iman pun. Bak, dalam Kitabul Iman tu bab yang kedua kita baca ni. حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا ابو عامر الاقدي قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الايمان بدع وستون شعبة والحياء شعبة من الايمان عبد الله بن محمد الجعفي kepada kami katanya ابو عامر الاقدي kepada kami سليمان بن بلال يروي kepada kami daripada عبد الله بن دينار daripada Abi Saleh daripada Abi Hurairah radiallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda iman punya lebih daripada 60 cabang dan malu merupakan salah satu cabang besar iman sekat tu dulu kan ha, jadi kita nak syarah solsolah ha dah berdatang gapoi Jadi mula-mula perawi tu namanya Abdullah bin Muhammad Al-Jufi Siapakah Abdullah bin Muhammad Al-Jufi ni? Berdatang Muhammad Abdullah Bicara Abdullah bin Muhammad Al-Jufi ni. Bila ialah Abdullah bin Muhammad bin Abdullah bin Ja'far bin Al-Yaman bin Al-Khanas bin Khunnais Al-Jufi Al-Bukhari Al-Musnadiyah. Abu Ja'far adalah kuniyahnya. Datuk ketiga Abdullah bin Muhammad yang bernama Al-Yaman itulah orangnya yang menjadi sebab Datuk kedua Imam Bukhari yang bernama al mughirah itu memeluk agama Islam. Dia oh, kait dengan keislaman keturunan Imam Bukhari lah. Datuk kepada Bukhari. Maksud Islam tu kerana itulah uh, datuk kepada uh, apa kau ni lah ada uh, dia datuk dia ni ya. datuk datuk dia ni dia datuk mengislamkan men datuk pada imam bukhari dia Abdullah bin Muhammad bin Abdullah bin Jaafar bin Yaman al Yaman tu ya katanya Jadi datuk ketiga Abdullah bin Muhammad bernama Al-Yaman itulah orang okay, yang menyebabkan datuk Imam Bukhari masuk Islam lah. Datuk Bukhari itu nama dia Mughirah. Ha dia Mughirah dia. Lah. masuk islah tu disebabkan datuk kepada perawi hadis dia. Dan kerana itulah Imam Bukhari memakai nama nisbah Al-Jufi dah. Bukhari pun panggil juga Al-Jufi dia dah. Abdullah bin Muhammad adalah seorang perawi yang siqah lagi hafiz. Di kalangan enam orang pengarang kitab utama hadis hanya Bukhari dan Tirmizi sahaja yang mengemukakan hadisnya dalam kitab mereka. Ha dia. Bukhari dan Tirmizi ya. Ada nama dia ni. Ya. Para ulama juga ada menyebut tentang kenapakah beliau dikatakan al-musnadinah. Ada yang mengatakan kerana beliau sentiasa mencari-cari dan memilih hadis-hadis yang musnad. Beliau tidak begitu berminat kepada hadis-hadis merusal dan mengkotik. Itu orang kata sebabnya. Al-Hakim pula mengatakan sebabnya Abdullah bin Muhammad itu dinisbahkan dengan al-musnadi kerana di kawasan Ma'wara al nahr Beliau lah orang yang mula-mula sekali mengumpulkan musnad-musnad para sahabat. Ada orang kata gitu dah di kawasan dia tu orang dia umur tu dah ma wara an-nahr ni mana tahlah ni Abdullah bin Muhammad al-Mustadi meninggal dunia pada tahun 229 Hijrah lihat Umm Tatul Qari di ke-1 ke-1 ke-3 hingga 1 bapak Takrib at-Tahzib muka surat 301 Kasul Bari di ke-1 muka surat 267 hingga 268 Lepas tu Abu Amir al-Qadi ni perawi yang kedua lah. jadi siapa dia bila datang Abu Amir al-Qadi Abu Amir bin Abu Amir Al-Aqadi ialah Abdul Abdul Malik bin Amr bin Qais Al-Aqadi. Beliau adalah murid Imam Malik dan guru Imam Ahmad. Ha, murid pada Imam Malik dan guru pada Imam Ahmad itu Abu Amir Al-Aqadi. Sekalian al hufaz hadis mengakui kehebatan dan ketokohannya. Riwayat-riwayatnya terdapat dalam hampir semua kitab-kitab utama hadis. Abu Amir Al-Aqadi meninggal dunia pada tahun 204 atau 205 Hijrah. Rujuk Ibn qari di 1:13 Taqrib al-Tahzib muka surat 304, Kasful Bari di 1:958. Lepas tu, lepas Abu Amir Al-Aqadi, ah kepada kami katanya Sulaiman bin Bilal pula, siapa dia Sulaiman bin Bilal pula? Biodata Sulaiman bin Bila. Bila Bilal, beliau ialah Sulaiman bin Bilal al-Qurashi al-Taimi al-Madani, Kuniyahnya ialah Abu Muhammad atau Abu Ayyub Beliau telah mendengar dan menerima hadis daripada Abdullah bin Dinar dan lain-lain tokoh besar tabi'in. Tokoh-tokoh besar seperti Abdullah bin Mubarak. Dan lain-lain pula adalah orang-orang yang mendengar dan menerima hadis daripadanya. Nah. Abdullah bin Barak dan lain-lain. Orang okay, yang dengar dan terima hadis daripada Sulaiman bin Bilal ni, jadi hebatlah. Jadi dia ni, Sulaiman bin Bila dengar daripada Abdullah bin Dinar. Tokoh-tokoh besar tabi'in. lah, Ha, gitulah. Habis itu. Riwayat-riwayat uh, terdapat dalam enam kitab hadis. Uh, Apa pula? terdapat dalam kit enam kitab hadis pertama. Dalam kutub sitah tidak ada perawi lain dengan nama seperti ini selain beliau sahaja. Kalau nama orang lain tidak. Selain beliau dia sahaja dah. Kalau kutub sitah. Selama Bibila meninggal dunia pada tahun 172 Hijrah. Rujuk al Qari. Dik satu. Musa'ah 23. Takribat Tahzib. Musa'ah 250. Cashful Bari. Dik satu. Musa'ah 558. Lepas tu. Dia kata. Meratakan kepada, kepada kami. Daripada Abdullah bin Dinar pula. Siapa dia Abdullah bin Dinar? Berita tak Abdullah bin Dinar? Beliau ialah Abdullah bin Dinar. Al-Qurashi. Al-Adawi. Al-Madani. Kuniahnya Abu Abdul Rahman. Abdullah bin Dinar adalah maulanya ni hamba bebasan Abdullah bin Umar al-Khattab. Jadi Ibnu Umar lah. Ha, jadi Ibnu Umar ni ha, hamba dia Abdullah bin Dinar lah. Beliau telah mendengar hadis daripada Ibnu Umar dan lain-lain sahabat. Ha, jadi ha, dalam Islam ni hamba dia jadi hebat, dia tokoh hebat dan dimuliakan dia. Ya. Diangkat tinggi darjatnya. Ya. Ha, dia tidak seperti hamba macam orang putih hamba negara apa dulu tidak gitu kan. Beliau telah mendengar hadis daripada Ibn Umar dan lain-lain sahabat. Ramai pula tokoh-tokoh yang merawatkan hadis daripadanya termasuklah anaknya sendiri iaitu Abdul Rahman, anak kepada Abdullah bin Dinah. Para ulama bersepakat tentang kesikohannya, kepercayaan daripadanya. Riwayat-riwayatnya terdapat dalam kutub bersitah dan lain-lain kitab hadis. Beliau meninggal dunia pada tahun 127 Hijrah, 127 Hijrah. Rujuk Umtad al di 1 Musa 123, Taqrib Al-Tahzib, Muka Suat 302, Kasful Bari di 1 Musa Niatan Habis itu dah. Okey, lepas tu daripada Abdullah bin Lina daripada siapa dia? Daripada Abi Saleh, daripada Abu Hurairah, ha? daripada Abu Saleh. Okey, siapa dia pula Abu Saleh? Jadi beliau adalah Abu Salih Zakwan As-Saman Az-Zayyad Al madani Abu Salih dikelarkan dengan As-Saman dan Az-Zayyad kerana beliau adalah peniaga minyak. Sebab apa panggil As-Saman dan Az-Zayyad ni sebab dia niaga minyak. Pekerjaannya ialah membawa minyak dari Kufah ke Kufah ke serata tempat niaga minyak lah. Ini Abu Salih. Abu Salih adalah perawi yang siqah dan teguh dalam periwayatannya. Beliau meriakan banyak sekali hadis daripada sahabat dan tabi'in. Ramai pula kalangan tabi'in yang meriakan hadis daripadanya. Amash telah mendengar seribu hadis daripadanya. Oh, banyak lah. Amash dengar seribu hadis daripada Abu Salih ni nak. Hadis-hadisnya terdapat dalam kutub bersitah dan juga kitab-kitab lain. Abu Salih meninggal dunia pada tahun 101 Hijrah. Rujuk Umdat qari Jilid 1, Muka Sa'at 23 hingga 24. Takribat Tahzib, Muka 203. 23. Bari, Jilid 1, Muka Sa'at 23. Jadi Abu Salih ni daripada Abu Hurairah, dia dengar daripada Abu Hurairah, dia ni. Dia Abu Hurairah Ad-Dausi Al-Yamani salah seorang sahabat agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau terkenal sebagai seorang hafiz dan faqih di kalangan para sahabat. Bukan apa hadis dia, dia faqih tok guru juga dah. Selain itu Abu Hurairah juga terkenal sebagai seorang sahabat yang kuat beribadat dan sangat merendahkan diri. Para ulama berbeza pendapat tentang nama sebenar beliau. Abu Hurairah ni apa sebenarnya tak tahu dia. Yang paling masyhur antaranya semasa jahiliah ialah Abdul Syamsin. Ha ni sebelumnya masuk sini ataupun Abdul Amrin. Nama beliau selepas mulut agama Islam pula menurut kebanyakan ulama ialah Abdul Rahman ataupun Abdullah. Jadi ramai kata nama dia Abdul Rahman selepas dia masuk Islam ni. Abu Hurairah Kata Abu Ahmad Al-Hakim dalam kitabnya Al-Kunah, nama Abu Hurairah yang paling sahih di sisi kami ialah Abdul Rahman bin Sakhar paling seru sekali Abdul Rahman bin Sakhar lah kira paling kuat ya. Bagaimana Pak Abu Hurairah lebih popular dengan nama kunyahnya sehingga nama sebenarnya tidak diketahui oleh ramai orang ni orang ramai tak kenal nama sebenarnya kan orang oh, okay, dia seru nama gelaran glamour nama glamour dia lah Abu Hurairah memeluk agama Islam pada tahun berlakunya perang Khaybar Beliau turut hadir dalam peperangan itu bersama-sama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang lain setelah berangkat ke Madinah, Abu Hurairah bertekun lumus menghafal dan mempelajari hadis-hadis Rasulullah SAW. Tanpa menghiraukan dirinya lagi tak cakap kau -makin minum kau gapo tak cakap kau ngaji dah. Terkadang dia mengalami kebuluran dan jatuh pingsan kerananya hampir-hampir beliau tidak meninggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demi mengaut sebanyak mungkin ilmu baginda. Ketika ramai di kalangan sahabat sibuk dengan perniagaan atau kebun mereka masing-masing lah Abu Hurairah pula terus tekun belajar dia orang baru pun dia ngaji sungguh. Dia orang lama pun ngaji ngadah kitab kalau 10 tahun 20 tahun dah. Tak guru dah telaki kau ada, tapi tak sungguh baca kaji ngapa aku ya tu lebih kurang lain dah lebih kurang orang baru ngaji dah Rasulullah SAW sendiri menyaksikan betapa besarnya keinginan dan minat Abu Hurairah terhadap ilmu yang diajar oleh baginda pada suatu hari Abu Hurairah berkata wahai Rasulullah sesungguhnya saya telah banyak mendengar hadis-hadis daripadamu tetapi saya terlupa tak ingat juga dah maka Rasulullah SAW bersabda hamparkanlah selimutmu itu dah Kata Abu Hurairah setelah saya menghamparkan selimut dia, menghamparkannya Rasulullah SAW semacam mencedok sesuatu ke dalamnya. Macam ambil daripada selimut tu. Ambil muka. Kemudian baginda sengasam bersabda dakaklah selimut itu dah. Lepas tu sudah dakak pula. Saya terus mendakaknya. Selepas itu saya tidak lupa apa-apa lagi daripada hadis-hadis Rasulullah sengasam. Tak lupa lah. Jadi ingat macam tu. Hadir Bukhari dan Termizi. Mudah ingat. Imam Bukhari berkata lebih 800 orang sahabat dan tabi'in telah meruatkan hadis daripada beliau. Antara sahabat yang telah meruatkan hadis daripada Abu Warah ialah Ibn Abbas, Ibn Umar, Jabir bin Abdullah, Anas dan Wasilah. Ha, sahabat ambil hadis daripada Abu Hurairah. Ibnu Abbas ni dia ni sahabat yang muda lah. Jadi dia tak ada. Dia banyak Abu Hurairah lagi masa tu. Dia ambil daripada Abu Hurairah lah. Ibn Umar pengaji dengan Abu, Abu, Hurairah. Jabir bin Abdullah. Anas dan Masilah pun mengaji dengan Abdullah. Abu Hurairah terus menetap di Madinah Dan di sana lah beliau menghembus, menghembuskan nafas terakhirnya. Pada tahun 57 Hijrah. Ketika berumur 78 tahun. Dia meninggal lah 57 Hijrah. Para ulama sekata Abu Hurairah adalah sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis sebanyak 5364 hadis telah diriwayatkan oleh beliau. Bukhari dan Muslim telah bersama-sama meriwayatkan sebanyak 325 hadis daripada Abu Hurairah. Ini muttafaqun alihlah kita kata dah. Bukhari bersendirian tanpa Muslim telah meriwayatkan daripada beliau sebanyak 93 hadis. Jumlah semua hadisnya yang terdapat dalam sahih Bukhari ialah sebanyak 446 hadis. Muslim pula bersendirian tanpa Bukhari telah meriwayatkan daripada beliau sebanyak 190 hadis. Rujuk Fathul Bari jilid 1 muka 1, Umdatul Qari jilid 1 muka 14, Irsyadu Sari jilid 1 muka 11, Al-Kawakib Al-Kawakib Ad-Darari jilid 1 muka 81 hingga 82, Taqrib Al tahzib muka 80 hingga 81, Kashful Bari jilid 1 muka 59 hingga 93. Ah ha, tu tentang Abu Hurairah. Maksud hadis panjang-panjang hadis tu dia kena syarah pula hadis. Jadi kita bincang lepas ni lah. Ah uh, dah tentang uh, iman punya uh, lebih daripada nak syarah syarah dia lah. muka saat Nombor uh, letak kaki saya tu je tepat kita syarah pan ni wallahu alam. Subhanakallah walhamdulillah subhanakum dikasyada ila anta wa atubu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.